विभिन्न गाड़ी चलावा अरे अरे दुकान है चल चल ते मिनम मिनम मत चेनो गाड़ी बन मिनम मत चेनो रखो मैं नहीं चला रहा हूं सम इधर आप मैं मुझे सुंदर है यानी अगर इन सोले तरह मुझे ना रहता बार में कूल लगे तुम का ये ते का है ना दारु के अगर आलम जंग की चिकन हम कूल लेते हैं apa sana iya sana dan sana andang part kena jujur mid dan sana yang pai tebe pai tebe tak kan oh aku rasa pai tebe ni minum minum apa begitu ke pai dikem lah di mata jat ha min tu kanya tak kom nak yang pai tu min laka cab ada apa je am rapa je ebi ke am dah kamu rapo juga lebih rapo juga baik min jatuh fire trick bye bye deh gue tuh jatuh beperan tuh aja min bye ini dah sini bye cimin sang yang beda marah terem Anya lam tok nya ne. Terra den sidna. Na jamen nen dering teretan. Gai tok yang den nor jai sene. Sendra da. E ni ku jakna. Gai men gak ni pada inter ko jakna. Kina cini ka dan da dun inter. Impar gai men taiten. Tok yang den. War do tok aci. Gai ada jak. Jata rek ka tai men tai. Gai ku ni pai par. Jamen tok yang den ku jakna. Ai gi nyor tanan tok or mak. Sar je tetok ni ni. Kau enak jangan. Nak tenis jati. Dah beli sana tu ye. Cepat. Main rai ni nak beli. Dekor dekor ni nak ni. Orang dek kenyal. Ni nak ni rai. Bosan asing ni. Ita sir laga cin. Kamar tak terang iya ke. Ya, so kan aku jak baik ni nak ni dekat-dekat dekat baik dah. Baik dah ya. Baik dah. Laga cin. Laga ki ya, ya. Ini nak tu. Ter ke dragon ni. Iya dah laga ai mai iya. Kuleta. Iya. Ini kan laga. Kad bullet laga cin. Ina kau motorcycle rai. Iya. Iya. Baik dah. In berek. Berek. Hmm. Ini yang lagu ane. Iya. Ini kerja mana aku tu pun. Kau di tering aku. Odean tu. Kau tu. Baya bani tin tolak kan ane. Level isen cin. Level isen ni ringan. Ini ateng jerak tu ni. Jerak. Kau kon kor mina.